Jabatan Sentral Jenayah Narkotik Bukit Aman dengan kerjasama JSJM Polis Kuala Lumpur telah berjaya menumpaskan satu sindiket penyeludupan dan pengedaran dadah melibatkan 6 serbuan di sekitar Lembah Kelang, Selatan dan Utara Semenanjung. Dalam operasi ini, seramai 6 orang suspek tempatan telah berjaya ditangkap yang berusia antara lingkungan 29 tahun hingga 58 tahun. Pihak polis turut merampas dadah seperti berikut. Pertamanya, 100 dan 100.92 kilogram ketamin bernilai RM 5,999,500 kg. Keduanya 59.995 kilogram heroin base bernilai ringgit Malaysia 5 juta dan 5,000 ringgit. Jumlah keseluruhan nilai rampasan dadah adalah RM 11,004,500 ringgit. Dan kesemua dadah itu boleh dibekalkan kepada seramai 636,375 orang penagih dadah. Hasil siasatan, pihak polis mendapati pergerakan pengairan dadah yang dirancang oleh sindiket mula dari selatan menuju ke utara Semenanjung untuk dihantar ke luar negara melalui jalan laut. Dalam sebuah yang dijalankan ini, sebuah rumah sewa yang digunakan sebagai stor transit penyimpanan dadah telah berjaya dibongkar oleh pihak polis. Sindiket ini telah mula aktif menjalankan aktiviti penyeludupan dan pengedaran dadah sejak bulan Oktober 2020.